Cerialah bersama. Mandian badan Elixir Haruman Semerbak Lux Baru dengan wangian eksklusif Fragrance Pearls. Yang kekal berpanjangan selepas mandi. Elixir Haruman Semerbak Lux Baru. Cepat pergi, dah bau ni. Rendang dah siap lah, Tok Wan. Belum. Tak sabar ni, Tok Wan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumpang lalu. Macam itulah dia, Abang. Hai, sampai licin, Nil. Balik kampung, selera lah pula makan. Mana dapat resepi ni? Tekan aja, tekan aja. Tekan aja, macam-macam ada di Astro.